Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin amin ya rabbal alamin. Yang dimuliakan para jamaah sekalian, yang alhamdulillah kita semua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita mampu melangkahkan kaki kita datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala, dan kita juga diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat boleh solat berjamaah di surau kita ini. Alhamdulillah. Maka oleh itu sama-samalah kita niat dalam diri kita untuk i'tikaf. Bagi yang belum niat lah, yang sudah niat alhamdulillah. Ada ke tulisan niat di sini? Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Nah, ya. Baik, sehingga mudah-mudahan masjid dan surau ini terus dapat diimarahkan ya, dengan kajian-kajian. Kalaupun tak ada malamnya kajian pada masa itu, setidaknya jamaahnya tetap kekal ada dan bertambah ramai. Mudah-mudahan. Allahumma amin. Ya. Salawat berserta salam sentiasa tercurah kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan sama-sama mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mudah-mudahan kita semuanya sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hari di mana jika tak ada lagi ya, syafaat yang boleh memberikan syafaat kepada kita kecuali syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kehadiran baginda sekalipun ya, ke alam dunia ini merupakan petunjuk bagi kita ya, boleh ya, nunaji Rabbana ya, kita boleh memohon kepada Allah, nukhatib Rabbana, bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala dalam solat kita, sehingga kita merasa nikmat dalam beribadah. Kalau kami-kami yang muda ni, kadang-kadanglah anak muda yang duduk sekali pun sama juga ya, kadang-kadang kita baca kitab sama-sama. Tapi kami-kami yang muda baca tu Bismillahirrahmanirrahim cepat. Wah, baca kerana semangat, seronok. Yang tua pula tak begitu. Yang tua baca Bismillahirrahmanirrahim. Itu. Sampailah menghayati bacaan. Yang muda ada Ustaz? Ada. Jarang-jarang. Yang dah tua memang menghayati bacaan. Kebiasaannya lah yang saya dapati. Sampai kan ada seorang jamaah saya bertanya di satu tempat, Ustaz, bacaan saya teramat lama kerana saya baru pencen belajar agama. Fatihah saya nampaknya saya khawatir tak elok, sehingga bacaan saya betul-betul dihayati Al-Fatihah itu. Tapi Ustaz, muskilahnya adalah
kadang-kadang imam ni dah cepat sangat. Sebab kita kan jemput. Imam adalah yang muda, bacaan Masya Allah. Ya. Yang bacaannya elok. Ya. Sehingga kadang-kadang kami terlambat, Ustaz. Lalu macam mana? Kami nak tinggal Fatihah ke, Ustaz? Itu ya. Bacaannya, isunya. Sebab orang-orang tua ni sangat suka membaca dengan kekhusyuannya, seronok dengan bacaannya. Ya, bukan kerana dia nak sangat, tapi memang bacaan dia hati-hati. Saya ni saat belajar betul-betul, dia khawatir. Sebab masa dah tua, tak tahu. Padahal yang muda pun banyak juga yang dijemput. Maksudnya dijemput oleh Allah. Ya. Ya. Maka kesnya kita menyambung pada perbahasan yang lepas, ini dia. Iaitu bahawa makmum, ya, at-taqaddum, ya, membaca lebih cepat daripada bacaan imam. Oh, ada kes macam tu? Ada. Dia apa namanya? Seronok sangat dengan solat, akhirnya at-taqaddum, mendahului imam. Oh Ustaz, sekarang kami sudah sedar semua Ustaz. Alhamdulillah. Jadi kes taqaddum tak ada. Maka kesnya adalah at-takhalluf pula, tertinggal oleh imam. Yang kes yang tadi itu takhalluf lah. Ya. Tertinggal oleh gerakan imam. Pada pertemuan yang lepas bahawa kalaulah kita tertinggal, kalau tertinggalnya rukun, ya, rukun qauli, ya, nah itu tak ada masalah isunya. Ataupun at-taqaddum, kalau taqaddumnya taqaddum qauli, imamnya belum sempat baca, baru Allahu Akbar kabira walhamdulillah, baru doa itu je. Makmumnya dah seronok, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Maknanya dia mendahului imam pada rukun bacaan. Dia masuk kategori makruh je. Taklah batal solat. Makruh. Tapi yang dibahas di sini adalah at-takhalluf atau at-taqaddum dalam rukun fi'li. Dalam rukun fi'li. Itu tadi kesnya, Ustaz saya masih membaca rukun qauli surah Al-Fatihah. Imamnya sudah, rukun fi'linya sudah sangat cepat ini. Ya, sudah rukuk, sudah i'tidal. Bacaan saya ya Allah gitu ya. Maka kadang-kadang ini kesnya berlaku. Ya, at-takhalluf, ya. Maka dikatakan kalau takhalluf yang semalam, ya, kalau tanpa uzur, tak boleh. Maka dikatakan tanpa uzur. Ya, contohnya kalau dia mendahului imam, dikatakan fa in taqaddama ala imamihi, sama ada bihima, maknanya merujuk kepada at-taqaddum, mendahului imam, ataupun at-takhalluf nasiyan atau jahilan, dia lupa, ya, ataupun tak tahu, tak pernah belajar lagi, ya, lam tabtul salatuhu, tak batal solatnya, ya. Lakin, ya, kalaulah dia lupa, gitu ya, lakin la yu'taddu bitilka rak'ah, tak dikira rakaat tersebut, ya, malam yu'id ba'da tazakkur, kalau dia belum mengulang solatnya selepas dia ingat, ya, au at-ta'allum, ataupun setelah itu dia belum belajar lagi. Kalau dia ingat,
Kalau dia ingat lalu dia kembali. Tapi kalau dia terus sahaja, ya, setelah tahu, fayati ba'da salami imamihi, datang setelah salam imamnya, birraqa'ah, dengan tambahan 1 rakaat. Itu dia. Sebab ada rukun yang ditinggalkan ataupun dia tertinggal dengan imamnya ataupun mendahului imamnya, ya. Maka kalaulah ini kena belajar. Gitu ya, kena belajar. Maka ada tak yang punya uzur? Ya. Wal uzru fit takhallufi. Ya, takhalluf, ya. Maknanya ada uzur pada kita ni tertinggal oleh imam. Ya. Ada 11, 11 suratan. Setidaknya ada 11 bentuk. Nanti kita baca macam mana kes terakhirnya nanti, yang dari 11 bentuk tu, agar kita sedar, ya. Al-ula, yang pertama dari 11 bentuk itu, an yakuna, ya, bati al-qiraah, bacanya teramat lambat. Yang tadi kes tadi, ya. Bacanya sebab memang bacaannya lambat. Sebab kalau terlalu cepat nafas tak kuat. Ya. Li'ajzi khalqiyyin, ya. Dan kerana lambatnya ini secara semula jadi. Ya, semula jadi lah. Ada, ya, macam-macam ni. Itu imam kena tengok belakang. Oh, ada tak jamaah yang biasa baca lambat ni. Agar imam tu dia kena sedar. Dia baca juga jangan terlalu cepat. Agar tahu bahawa ada makmum yang biasanya baca, ya Allah. Kita boleh cam, ya, try. Yang tua-tua kita solat di sebelah kita. Dia baca kadang-kadang Al-Fatihah tu kita sedar bacanya bismillah. Kita sudah waladhdallin, dia masih iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka kalau yang biasa jadi imam, kan biasa ada imam 2, ya. Betul? Biasa imam ada 2. Makna imam tu kena mengetahui makmumnya macam mana, solat di sebelahnya. Esoknya di sebelah yang lain. Oh, berarti bacaan ni masih okey. Tuan ni bacaan masih okey. Kalau dia jadi imam, dia tahu kadar dia jadi imam. Cepat bacaannya ataupun cepat gerakan tu. Sederhana maknanya selepas tu. Oh, ini berat ni jadi imam. Ini la liwaswasatin saqilatin, bukan kerana waswas yang kita, ya Allah, takut, kita ada ketakutan kalau seandainya bacaan dia waswas saqilah, ya. Sedangkan wal imamu mu'tadiluha, ya, sedangkan imam baca normal sahaja. Macam tadi imam kan best sederhananya. Itu. Wal bata'atu al khalqiyyu, dan kalaulah lambat itu kerana semula jadi, huwa alladhi la yumkinuhu tarkuhu, ya, tak mungkin ditinggal. Ammal waswasah as-saqilah falaisat bi'udhrin. Tapi kalau waswas yang uzur itu bukan waswas yang saqilah itu. Aduh, bacaan saya betul atau tidak? Itu. Waswas saqilah ini namanya, itu bukan uzur. Dah baca biasa sahaja. Ustaz, bacaan Al-Fatihah saya siratal ladzina an'amta ke an'amta tadi. Tu. Sebab dah belajar dah, Ustaz, dah diajarkan oleh ustaz di surau ni. Surau Sunggala Hartamah ni. Tapi bacaan masih begitu juga, Ustaz. Ya sudah, gitu. Ghairil maghdubi, masih ghairil maghdubi. Dah diingatkan oleh ustaznya, baca berulang-ulang. Tapi bacaan saya masih gitu, Ustaz. Ya Allah, bacaan solat saya macam. Jadi sehingga itu maknanya apa? Al-waswas as-saqilah. Ya, sudah baca yang sudah kita belajar tu. Ya. Itu dinamakan kalau waswas as-saqilah bukan uzur. Ya. Maka falau takhallafa litilkal waswasah,
kalaulah dia tertinggal oleh imam kerana was-was yang berat tadi, ya, fa in atammal Fatihah, walaupun dia sudah menyempurnakan bacaan Al-Fatihah, qabla an yuhawwiyal imam lis sujud, imamnya belumlah sampai sujud, nak sujud ni, ya, setelah i'tidal, adrakar rakaah, dia dapat rakaatnya walaupun ada was-was sakilah. Bismillah. Tapi imam tadi sudah i'tidal, sami'allahu liman hamidah, belum nak gerak rukuk lagi, nak sujud lagi. Kalau Fatihahnya sudah sempurna lalu dia nak gerak rukuk, maknanya dia adrakar rakaah walaupun ada was-was. Wa illa, kalaulah dia tak sempat, tu dia ikut, ya, lazimahul mufaraqah, dia kena mufaraqah. Kerana hanya apa? Was-was as-saqilah. Wa illa, kalau dia tak mufaraqah juga dengan imamnya, batalat salatuhu, batal salatnya. Nah, ini makanya imam juga kena sederhana, ya. Maka ada yang kita baca selepas Al-Fatihah, kadar panjangnya ada saktah, gitu ya, agar memberikan masa kepada makmum yang tadi bacanya sangat lambat tu. Ya, bacaan imam memanglah elok-elok semua. Makmum ni kadang-kadang walaupun ada makmum tu yang memang bacaannya pun hebat-hebat belaka. Bukan semua yang di belakang kita tu tak elok bacaannya. Bacaannya elok-elok. Tapi ada juga makmum yang memang semula jadi nafas tak mampu. Siratal ladzina an'amta alaihim. Kalau nak satu nafas, Ustaz, betul itu nafas terakhir. Sampai ada ustaz ceramah semua, Ustaz, kalau ni yang terakhir ni kena satu nafas, Ustaz. Ada ya? Betul ya? Ini kena satu nafas, Ustaz. Maka imamnya contoh macam tadi eloklah, dia boleh satu nafas. Makmum kita ni yang semula jadi memang sudah tua, sampai kita kata kalau tak satu nafas ni tak boleh, Allah, menangis makmum tu. Ustaz, nafas saya tak sampai, Ustaz. Ghairil maghdubi alaihim. Kut nafas tu adalah yang terakhir. Maka sekadarnya dia boleh tu, alhamdulillah. Watilkal waswasah, ya, maka waswas itu allati hiya madha fiha zamanun yasa'a al-qiyam. Ya, maka ini kena hati-hati, ya. Was-was yang berat tersebut adalah satu keadaan yang berlalu di saat was-was tersebut. Kadarnya berapa panjang? Ya, dapat, ya, kita macam berdiri. Ya. Atau ya, sebahagian daripada berdiri kita lamanya, sangat lama. Was-was itu maknanya. Ini hati-hati. Ya, ini adalah was-was as-saqilah. Tapi kalau seandainya semula jadi, tu. Kalau semula jadi, maka di sini ada kaidah dia. Kalau berarti ada uzur. Apa uzurnya? Uzurnya adalah kerana semula jadi, maka kaidahnya adalah rukun yang panjang. Okey, tertinggalnya rukun yang panjang. Dia nak sempurnakan Al-Fatihah. Mana rukun yang panjang contohnya? Ya, tadi berdiri ketika baca Al-Fatihah. Rukuk juga adalah rukun yang panjang. I'tidal rukun yang pendek. Sujud rukun yang panjang. Jadi maknanya, ya, kalau ada uzur, setidaknya dia tertinggal berapa? 2 rukun yang panjang. Kaidahnya apa? Rukun yang panjang kalau ada uzur. Taib. Yang kedua,
ya, bentuknya tadi ini bentuk at-takhalluf ya, maknanya dia tertinggal. An yakuna aliman au syakkan, dia tahu dia atau dia syak qabla ruku'ihi wa ba'da ruku'i imamihi annahu tarakal Fatihah. Ya. Ya, maknanya dia tahu atau dia syak ya, sebelum imamnya ruku' ya, qabla ruku'i imamihi, atau selepas rukuknya imam dia telah meninggalkan atau dia telah sempurna bacaan Al-Fatihahnya. Itu dia tertinggal. Dia berarti salah satu bentuk tertinggal. Yang ketiga, annahu nasiyal Fatihah, dia terlupa baca Fatihah hatta raka'a imamuhu, sehinggalah imamnya membaca sehinggalah imamnya rukuk ya. Wa tazakkara qabla an yarka, dan dia ingat ya, dia tertinggal baca Al-Fatihah sebelum dia rukuk. Ada kes macam tu ya. Yang keempat pula, annahu muwafiqun, dia sama gerakannya dengan imam, washtaghala bisunnatin, tetapi dia sibuk dengan hal-hal yang sunnah. Dahlah tertinggal, mungkin awalnya sama dengan imam ya, takbirnya sama, tapi dia sibuk dengan bacaan yang sunnah, ka doa iftitah wa ta'awudz. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Imam dah maknanya takbir bersama-sama dengan imam dari rakaat yang pertama, dia sibuk Allahu akbar, dia ikut dengan imam Allahu akbar. Imam dah rukuk, dia masih pada itu inni atau wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma, terus sampai habis. Di mana yashtaghil bisunnah. Nah, sebab sekarang ni ada kan latihan solat itu, menghayati solat, semua bacaan solat, begitu ya. Jadi semuanya betul-betul dihayati. Ustaz, saya ni dah tua Ustaz, menghayati solat pun tak terasa. Jadi saya nak hayati betul-betul. Lah tertinggal oleh imam. Itu boleh menghayati dengan elok adalah yang baik. Tetapi jangan sampai tertinggal. Jadi kita sibuk dengan bacaan yang sunnah. Imam sudah i'tidal, dia baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu akbar. Dah nak sujud, berarti maknanya Fatihah belum masuk lagi. Ya Allah. Ada tak? Ada. Makmum yang begini ada. Ya, karena satu kes jumpa dia kata macam tu. Ya, itu contoh yang keempat ya. Yang kelima, annahu intazara saktata imamihi al-masnunah ba'dal Fatihah li qiraati as-surah. Ya, yang kelima pula ya, bentuknya makmum menunggu diamnya imam yang disunnahkan setelah membaca Al-Fatihah. Imamnya membaca surah. Oh, lama. Itu. Yang keenam, annahu nama fit tasyahud al-awwal, dia tidur pula pada tasyahud awal. Ini contohnya dia tertinggal. Mutamakkinan, duduk dengan posisi yang sangat selesa ya, selepas tasyahud awal. Imamnya sudah gerak sampai di mana ya? Ya, fama intabaha min naumihi illa wa imamuhu raqiun, dia tak sedar lagi sampailah imamnya rukuk. La haula, berarti Fatihah dah tertinggal tu. Ada tak makmum yang tertidur macam tu? Ya, kalau subuh ni kadang-kadang kita nak kejut orang, tak mungkin kita kejut kan? Kaki kita pun tak boleh ke sebelah. Bangun. Tak boleh. Subuh 2 rakaat aja, jadi tak ada tasyahud awal. Ya. Maghrib ada tak kes macam ni? Allahu a'lam. Ya. Au fi akhiri al-qiyam, ataupun di akhir daripada imamnya berdiri selesai membaca Al-Fatihah. Tu dia. Ini contoh dia tertinggal. Yang ketujuh pula, annahu ishtabaha alaihi takbiratul al-imam. Ya.
Yang ketujuh ni maknanya sama. Ada maknanya makmum, dia tak clear dengan takbiratul al-imam. Bi an sami'a takbiratul imam lil qiyam. Ya, ni maknanya imam dia dengarlah takbiratul untuk berdiri itu ba'da rakaah ats-tsaniyah, setelah rakaat yang kedua, fa dhannaha takbiratul tasyahhud. Dia makmum kira itu adalah takbir untuk tasyahhud. Tertinggal dia. Fajalasa wa tasyahhada. Dia lalu duduk, dia baca tasyahud, ya. Fa idzan hiya takbiratu qiyamin thumma qama fara'al imam raki'an. Pas dia berdiri daripada tasyahud, ternyata imamnya ruku'. Allahu akbar, anggapnya berdiri dari tasyahud, ternyata Allahu akbar kata imam itu untuk ruku', dia tak sedar. Allah. Ada kes macam tu? Ada. Allahu akbar walillahil hamd. Ini pun tertinggal juga. Tapi kerana uzur lah ni. Kerana takhallafa li uzrin. Saminah annahu kammala at-tasyahhud al-awwal. Dia sempurnakan baca tasyahud awal ba'da qiyamil imam anhu amdan aw sahwan. Ya. Setelah ba'da qiyami al-imam, setelah berdirinya imam sengaja ataupun terlupa, sawaun kammala al-imam zalika at-tasyahhud aw ata bi ba'dih, atau dia datang setelahnya. Ini contoh juga dia yang tertinggal. Dan yang kesembilan, annahu nasiya kaunuhu muqtadiyan, dia lupa kalau dia mengikuti si imam. Maknanya dia sebagai makmum, wa huwa fis sujud masalan, dan dia dalam keadaan sujud, au nasiya annahu fis shalah, lalu dia lupa juga bahawa dia dalam solat, falam yakum min sajdatihi, dia belum bangun lagi daripada sujudnya. Ya, illa wal imam raqiun au qaribun an yarka, sedangkan imam sudah dekat nak rukuk, ya. Ataupun kadang-kadang imam sudah rukuk, dia masih sujud lagi, tertinggal. Ini kena memang hati-hati, ya. Kerana banyak juga jamaah kita yang begini, ya. Yang ke-10, annahu syakka, ya, dia ni syak, ya, hal huwa masbuqun, apakah dia tertinggal, au muafikan, ataupun sama dengan si imam tadi, ya, atau muafikun, sebagai makmum itu muafik atau tidak, sama ataupun tidak, ya. Ini yang ke-11 pula, annahu tawwala as-sajdah al-akhirah, dia memanjangkan sujud yang terakhir, fama rafa'a minha, dia tidak mengangkat daripada sujud yang terakhir, illa wal imamu raqiun, dan imam dia sudah ruku, au qaruba ila ruku. Ini contoh yang ke-11. Maka dikatakan, wa idza wujida ahadun min hadhihi al-umur, jika 11 perkara tadi ada, ya, wajaba at-takhalluf, ya, dan dia maknanya maka wajiblah, ya, membiarkan dirinya tertinggal. Maknanya kerana ada uzur memang, ya. Li'itmami qiraatihi, untuk menyempurnakan bacaan-bacaannya, ya. Summa yas'a khalfa imamihi ala nazmi salatihi, lalu dia mengikuti imamnya, ya, seperti gerakan solat yang seperti biasa, kerana ada uzur, tak mampu nak kejar gerakan imam. Ada sesetengah jamaah yang bertanya, Ustaz, gerakan imam cepat sangat sampai saya tak sempat, Ustaz. Ada, ya? Allahu a'lam. Ya, Allahu a'lam. Maka ketika ada uzur begitu, fawajaba at-takhalluf, wajib bagi dia apa? Tertinggal. Ya, lalu dia ikut saja gerakan imam, ya, dia ikuti saja. Kalau dia memang ketika sujud terakhir, setelah itu dia naik berdiri, baca Al-Fatihah, rukuk lagi, ikut saja. Dengan catatan dia tidak tertinggal dengan 2 rukun yang panjang.
Ya. Ustaz, kenapa? Mana rukun yang pendek? Itu dia. Rukun yang pendek tadi, i'tidal tadi. Ya. Wa yughfar lahu takhallufuhu, dan dimaafkan ya, ketertinggalan makmum tadi. Yang makmum yang tertinggal tadi dimaafkan bagi dia. Ya. Ya, takhallufuhu bil arkan as-salasah at-tawilah wa hiya ar-ruku' wa as-sujudani. Itu contohnya. Ya, bahkan di sini dikatakan sampai apa? Sujud tadi dikategorikan menjadi 3. Sujud yang pertama, sujud yang kedua. Itu yughfar. Walaupun tadi saya baca apa? Sujud itu 1. Walaupun kalau begitu dikatakan sampai 3. Ya. Wahia ar-ruku', ya, fala yushabu minha al-i'tidal. I'tidal tak dikira. Ya, kalaupun dia tertinggal karena ada uzur, ya, i'tidal tidak dikira. Wal julus baina sajdatain, duduk di antara 2 sujud juga tak dikira kalau dia tertinggal, ya. Li'annahuma ruknani qasirani, kerana duduk di antara 2 sujud dan i'tidal adalah apa? Rukun yang pendek. Ya. Nanti kemungkinan kita tertinggal itu sama ada rukuk atau 2 sujud. Jadi jangan, ya Allah, imam dah berdiri ni. Kita masih sujud yang pertama. Ya. Jadi imam bacaan panjang. Insya Allah. Kadang-kadang pun bacaan surahnya panjang. Nah, itu dipilih agar apa? Agar jamaahnya boleh mengikuti di belakang. Ya. Sudah makmumnya baca tadi lambat, dia baca inna a'tainakal kautsar. Ya Allah, imam tu nak lari macam mana? Ya. Ya, maka memang kalau solat maghrib, ya, sunnahnya adalah bacaannya pendek-pendek. Ya, gitu ya. Ketika pelajar saya jumpa ustaz, kata ustaz, bacaan solat sunnah maghrib itu pendek-pendek. Tapi ustaz wajibkan kami bacaannya daripada surah Al-Quran. Asbab, ya, saya nak melatih kamu membaca surah yang lain daripada surah lazimah. Nanti kalau awak di luar jadi imam, sila pilih bacaannya yang pendek. Kalau subuh bacaannya yang panjang. Ini ada kes. Fa in faragha minal Fatihah, jika dia telah selesai dari membaca Al-Fatihah, qabla an yatalabbasal imam, ya, sebelum imam itu, ya, yatalabbasal imam birruknir rabi', dengan rukun yang keempat. Ya. Belum apa? Belum melibatkan diri. Apa melibatkan diri itu? Masuk kepada rukun yang keempat. Ya. Contohnya wahuwa at-tashahhud al-akhir wal qiyam, au ma huwa ala suratir rukn wa huwa qu'ud wa tashahhud al-awwal. Ya. Raka'a wa adraka ar-rak'ah wa masya ala tertibi salati nafsihi. Ya, maka maknanya, ya, kalaulah dia masih tasyahud imamnya, ya, lalu sudah berdiri atau sebelum imam mengerjakan sesuatu, ya, satu rukun tertentu, atau duduk tasyahud misalnya, ya, tasyahud awal, maka makmumnya haruslah sudah ruku ba'da faraghi al-Fatihah, setelah selesai al-Fatihah. Imamnya belum sudah tasyahud, berarti sudah tertinggal karena ada uzur. Jauh kan tertinggalnya, maknanya sebelum imamnya yastaghil ataupun masuk kepada rakaat atau rukun yang keempat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini karena uzur, ya. Maka kalau dia ruku, ikut ruku makmumnya, ya, wa adraka raka'ah, dia makmum tadi dianggap dapatlah satu rakaat tersebut mengikuti si imam. Tasyahud yang panjang, ya. At-tahiyyatul mubarakatus. Ya, kalau imamnya dia baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, memang makmum yang tadi itu mudah tertinggal. Maka imam juga kena bacanya sederhana.
at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Kadang-kadang lillahnya pendek, lillah. Jadi makmum kerana imam cepat, akhirnya kesian makmum. Maka di sini kalau jadi imam ni sukar, ya. Sukar. Nah, maka setelah itu kalau dia dapat rukuk dan imamnya tasyahud kerana ada uzur, dia dianggap mendapatkan satu rakaat tersebut. Lalu dia setelah ruku dia tetap i'tidal, ikut sahaja. Ya. Lalu ada sujud. Ya seperti biasa kita solat. Ya, nanti ada kes yang lain. Wa in adraka al-imam birruknir rabi, jika dia mendapati imam pada rukun yang keempat, bi an wasala al-imam ila mahalli tujzi'u fihi al-qira'ah lil qiyam. Ya. Dan imam, ya, telah mencapai pada cukup membaca surah Al-Fatihah. Ya. Kerana sudah berdiri, imamnya sudah. Au bi an jalasa lit tasyahhud. Atau imamnya telah duduk untuk bertasyahud qabla an yutimmal ma'mum fatihatahu, sebelum imamnya menyelesaikan bacaan Al-Fatihah. Imam telah duduk untuk tasyahud, ni kesnya. Qabla an yutimma al-ma'mum, makmumnya belum sempurna membaca Al-Fatihah. Fal ma'mum mukhayyar. Kalau baca tadi lambat tadi, imamnya sudah tasyahud, bersedia untuk berdiri, tapi makmumnya belum siap baca Al-Fatihah, maka bagi makmum tadi dua pilihan. Apa yang pertama? Insya'a taba'a imamu, ya, imamahu. Dia kena ikut imamnya fima huwa fihi minal qiyam aw al-qu'ud wa ya'ti bi rak'ah ba'da salamihi al-imam kal masbuq. Dia ikut gerakan imam, ya. Dia terus ikut gerakan imam laksana orang yang masbuk. Orang masbuk kan, datang masbuk, Allahu Akbar, setelah baca Al-Fatihah dia ikut imam terus. Seperti masbuk, pilihannya. Itu yang pertama. Tetapi kalau dia kal masbuk, dia kena tambah satu rakaat. Oh, senang ya? Itu dia. Oh, begitu Ustaz. Alhamdulillah. Jadi kalau memang ada kes begitu, pilihannya ada pilihannya. Itu yang pertama, ya. Wa in syaa, kalau makmumnya nak, faraqahu bin niyah, dia kena mufaraqah dengan imam dengan niat dia nak mufaraqah. Lalu dia menyambung bacaannya ruku', i'tidal, sujud. Gitu ya. Ini. Tetapi kata Syekh Nawawi, lakinnal mutaba'ah, mengikuti imam afdal, lebih utama daripada mufaraqah, daripada kita mufaraqah dari imam. Nanti kita kes tambah satu rakaat itu tak apa. Ya, berarti kita boleh ikut imam. Asbab kita ada uzur, kita meninggalkan banyak benda tadi, rukun tadi semua. Kalau begitu saya pilihan Al-Fatihah baru siap, imamnya sudah tasyahud, mungkin tak terkejar. Kalau saya baca rukuk dia baca aja panjang, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, imam tu sudah habis. Oleh itu kita terus saja ikut imam. Pilihan dia, ya. Wa in syara'al imam fil khamisah, ya. Kalaulah imam telah sampai kepada rukun yang kelima, ya. Wa huwa ar-ruku' qabla an yutimmal ma'mum qira'atahu wa lam yanwi al-mufaraqah. Imam sudah masuk yang kelima, dia belum selesai bacaannya, ya. Dan dia belum niat untuk mufaraqah, makmumnya belum niat mufaraqah, batalat salatuh, batallah salatnya.
Asal sudah tertinggal sangat jauh dengan gerakan imam. Nah, kalau ada uzur. Oh ya. Ini yang membatalkan solat. Asbab inilah yang mungkin banyak berlaku di masyarakat kita. Kalau yang lain ini yang membatalkan, insya-Allah kita boleh baca dengan cepat. Ya. Itu ya. Berarti yang membatalkan solat. Ya, silahkan. Kalau misalkan 4 rakaat kan. Ya. Rakaat yang kedua kan membaca tahiyat pertama. Tapi imam lupa macam kita maksud. Kalau teruskan gimana? Tak sempat baca tahiyat. Ya. Tahiyat awal bukan rukun. Maka kalau dia ditinggalkan, nanti kena diganti dengan sujud. Ya. Itu maknanya lupa. Maknanya tasyahud awalnya ya ikut imam. Ya. Nanti ikut imamnya. Ikut imam. Kalau imamnya sujud sahwi, makmum sujud sahwi. Kalau imamnya tak sujud sahwi setelah salam, makmum boleh sujud sahwi? Boleh sujud sahwi. Tidak membatalkan salat dia. Kenapa? Kerana setelah imam salam yang terakhir, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamu. Yang kedua, yang menjadi rukun adalah salam yang pertama. Salam yang kedua sunnah. Dan gerakan kita dimulai ketika imam salam yang kedua. Maka setelah imam rakaat yang kedua, dia sudah keluar daripada solat. Dan makmumnya dia sujud sahwi. Boleh. Nah ya, gitu ya. Tapi kalaupun ya, kerana dalam satu hadis ju'ilal imam liyutamma bihi, dijadikanlah imam, diwujudkannya imam itu agar kita mengikutinya. Ya. Fa idza kabbara fakabbiru. Kalau imamnya takbir, bertakbirlah. Fala tukabbiru hatta yukabbiru. Jangan takbir sehinggalah imam mengucapkan takbir. Begitu terus sampai di akhir. Cuma case-nya adalah untuk baca sujud sahwi tadi. Pilihannya kalau imamnya sujud sahwi, kita ikut sujud sahwi kerana kita ikut imam. Sujud sahwi itu kita nak buat salam yang selepas salam yang pertama tu atau selepas salam? Kan kita belum salam lagi. Sebelum salam. Sebelum kita salam. Ya. Ustaz, tapi kan kadang-kadang imamnya tak ingat kalau itu rakaat dah kelima, Ustaz. Dia tambah pula. Ni kes lagi ni. Ada kan? Kes sudah rakaat yang kelima. Gitu ya. Makmum sudah subhanallah. Okey? Makmumnya sudah subhanallah, Ustaz. Sudah rakaat yang terakhir tapi imamnya sudah berdiri. Okey? Pilihannya pertama, ya. Pilihannya kalaulah ya. Kalaulah imamnya duduk semula, it's okay. Tak ada masalah. Nanti sujud sahwi karena dia lupa. Ini kalau rakaatnya ditambah ya. Kalau rakaatnya ditambah, ternyata sudah ingat. Ternyata makmumnya sudah duduk semua tasyahud akhir. Itu sudah tasyahud akhir, imamnya ternyata berdiri. Ya. Maka pilihannya dua bagi makmum. Kalau makmum yang tertambah yang berdiri. Ya? Ya? Oke ya? Kalau makmumnya sudah tahiyat kan. Ya. Berdiri, tak sedar kan. Duduk balik lah. Kena duduk balik dengan tasyahud. Maka imamnya juga ada pilihannya. Ya.
Kalau dia menambah satu, dia tetap sujud sahwi kerana dia dah menambah. Yang jadi kes ini makmumnya. Ya, yang jadi kes ini makmum. Pertama, dia menunggu imam sampai imam menghabiskan tadi rakaat yang dia tambah tadi. Maknanya posisi makmum bagaimana? Tunggu imamnya pada posisi tahiyat akhir. Tunggu sampai imamnya selesai. Ikut dengan imam nantinya. Kalau nak tunggu. Kalau nak tunggu. Ayo. Ya. Maksudnya tak bangun tu? Tapi yang makmum tepi sana tu tak bangun dah. Okey. Jadi soalannya apa ni? Makmum mendahului imam. Okey. Okey. Itu yang dibahas tadi namanya at-taqaddum. Yang tadi. Ya. Dia mendahului gerakan imam. Kalau mendahului rukun kena ada dua. Kalau dia menggerakkan rukun fi'li. Rukun fi'li ya, setidaknya apa? Dua. Karena hujung sana nampak ke tak nampak? Maknanya dia tak tahu. Maknanya tak ada masalah kecuali dia mengerjakan dua rukun mendahului imam. Okey ya? Dua. Tak apa ya? Tidak ada masalah kalau dia masih di hujung sana dan dia tidak meninggalkan. Itu yang disebut tadi at-taqaddum. Begitu juga dengan at-takhalluf. Dia terlambat, tertinggal oleh si imam. Maka tadi kalau imamnya sudah tambah satu rakaat, ternyata dah 5 rakaat tu Ustaz. Makmumnya tunggu si imam. Tunggu. Kalaupun tidak, silahkan sambung solat sendiri dengan niat mufaraqah. Itu pilihannya untuk si makmum. Kalau imam, kalau dia berdiri, gitu ya, dia berdiri, lalu ingat semua yang dia tinggalkan sebagai rukun, maka dia segera kembali. Itu tadi. Kalaulah dia lupa jumlah rakaat yang kita sudah bahas sebelumnya, dia tertinggal rukun. Dia tertinggal rukun. Misalnya dia rukuk tak i'tidal. Tak i'tidal. Allahu akbar. Nak sami Allahu liman hamidah, kerana terlalu cepat langsung sujud. Terus sujud. Allahu akbar. Maknanya i'tidal. Sudah lama dia ingat, tadi i'tidal aku tertinggal. Dia kena kembali ke i'tidal. Kalau solat apa namanya? Tapi kan aku imam. Ini imam rasa tertinggal pula. Gitu ya. Kadang-kadang agak-agak imam dia akan kembali ke i'tidal tak? Mungkin kalau solat sendiri mungkin dia kembali kepada i'tidal. Kalau dia tidak kembali kepada i'tidal sampai kepada i'tidal selanjutnya, pada pertemuan lepas kita kata bahawa apa? Dia kena tambah satu rakaat kerana dia meninggalkan rukun. Okey ya? Jelas ya sampai di situ? Ya tuan. Silakan. Imam ni bila dia sembahyang, lepas dia baca Al-Quran, kita bagi Abi. Lepas tu dia membaca ayat Al-Quran dengan nada yang tinggi. Jadi mengganggu makmum di belakang bila kita baca Alhamdulillah, kita ulang 2-3 kali. Ada yang mengatakan kita tak perlu baca kalau dah mengganggu kita. Sebab imam dah baca Alhamdulillah, betul. Okey, baik. Ini yang saya kata hari itu, bahawa bagaimana dengan membaca Al-Fatihah. Ya. Maka niat solat kita, pertama yang perlu kita sedar bahawa ketika kita niat solat berjamaah, kita tetap lafaz niat usolli.
niat aku solat. Aku ya, bukan kami. Kami kan bersama-sama. Lalu jamaahnya mana Ustaz? Jamaahnya yang mana? Ikut serta dengan imam tu. Tapi niatnya tetap usolli. Aku yang solat. Oleh itu, sesetengah ulama menganjurkan tetap sempurnakan bacaannya. Ustaz, tapi bacaan saya terganggu. Makanya baca kita dalam hati je. Tetap je. Kalaupun tertinggal tadi imam sudah ruku, kalau kita masih boleh mengejar bacaan imam, sambung sampai habis. Tetap dibaca. Baca Al-Fatihah. Karena solatnya solat fardu. Kalau ikut yang hari itu karena dia tak baca Al-Fatihah, kerana mengikut hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tak sempurna solatnya yang tak membaca Al-Fatihah. Bukan kerana tak rukuk, bukan kerana tak iktidal, tapi baca Fatihah. Kerana position Al-Fatihah itu sebagai rukun paling utama. Maka dibaca, ya sudah. Makanya dalam sunnahnya setelah imam membaca waladdallin, amin, apa namanya? Saktah. Berapa kadarnya? Agak-agak makmum selesai membaca Al-Fatihah. Gitu kan? Hari itu kita dah bahas? Dah bahas ya? Kadarnya minimum begitu. Ataupun kadang-kadang ada sesetengah makmum yang bacanya kencang, imam dengar. Makmumnya sudah sampai siratal ladzina an'amta alaihim. Imam dah masuk surah yang baru. Maknanya dah tak terganggu dah. Sebab makmumnya sudah. Itu yang tadi saya kata bahwa kadang-kadang ini bacaan kita. Maka kadarnya mana? Sampai setidaknya makmum selesai membaca Al-Fatihah. Allahu Akbar. Begitu ya. Begitu hebat dalam sunnahnya. Tapi sunnah ni banyak ditinggal. Maka bacaannya kena tunggu makmum tadi. Ya. Ini yang membatalkan solat hanya baki saya baca sedikit kerana ini perbahasannya sedikit ya. Tak apa ya. Nah, baik. Yang ke-12, biniyati qat'is salah, dia niat memang memutuskan solat. Berarti batal lah solatnya kalau dalam dirinya sudah niat, kalau dia batalkan solat, ya, terus batal solatnya. Walaupun dia belum baca, ya. Niat dia meninggalkan rakaah al-khuruj, ya, keluar daripada rakaat dia terus, ya. Baik, yang ke salis asyar, ya, ta'liq qat'iha bi syai'in. Dia melekatkan, ta'liq, dia mengikat dengan sesuatu bahawa kalau terjadi begini batal solat aku. Ya. Maka kalau dia mentaklikkan, dia melekatkan sesuatu menjadi itu sebab saya, kalau itu berlaku saya batal. Itu namanya ta'liqus syai', ya. Kalau ni batal. Itu. Maka lalu terjadi, itu dia. Maka batal. Yang rabi asyar at-taraddud fi qat'iha. Dia syak untuk potong ataupun berhenti daripada solatnya. Ya, wa mithlu at-taraddud fil istimrar, ya, fatabtudu halan, ya, atau sambung solat ni ataupun tidak. Sambung ke tidak? Maka batal. Ya. Maka solat, maka taraddud di sini tak boleh, ya. Apa maksudnya at-taraddud? Bi an yatra'a syakkun munaqidun lil jazm. Ya, ragu-ragu adalah munculnya sikap keraguan yang membatalkan keyakinan kita. Itu. Maka kalau itu membatalkan keyakinan kita, otomatik terus. Apatah lagi di dalamnya terlintas sahaja, ya, kalau contoh-contoh sini adalah kufur misalnya, sudah batal otomatik solatnya. Itu. Maka ini hati-hati dah dalam solat misalnya, gitu ya. Nah, kerana kita kadang-kadang banyak sekali was-was yang mengganggu akal kita, ya. Was-was misalnya kalaulah ada misalnya aku niat membatalkan solat dengan makan. Ya, membatalkan solat dengan makan. Tapi tak makan-makan lagi. Jadi maknanya sampai perbuatan itu
dilakukan, maka tak batal solatnya. Tapi kalau dia betul makan yang pada hari itu, ada rendang, itu batal. Itu ya. Rendang nampak sedap, itu dia makan, batal salatnya. Baik, itu ya yang kita belajar tentang mubtilat as-salah, yang membatalkan salat. Kita akan masuk insyaallah pada yang perlu ada niat untuk jamaah pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Ini saja yang boleh saya sampaikan. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah, astaghfirullahal azim min qaulin bila amalin. Ya. Kita baca doa tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Terima kasih. Jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.